Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wa bihi wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara pimpinan convention Ketamadunan Dunia pimpinan persatuan persatuan gabungan dan para peserta yang saya muliakan. Alhamdulillah pada kesempatan ini insya-Allah saya akan berbicara secara ringkas kerana waktu waktu di sini mungkin tak terbatas tapi waktu saya terbatas baru sampai dari Seremban untuk satu wacana di sana dan untuk malam ini ada program Perhimpunan renaissance Melayu uh, perlu sampai dalam pukul 5 lebih. Jadi saya mohon uh, berada dalam tempoh yang agak singkat pada petang ini. Maka itu saya tidak akan memancarkan uh, slide atau PowerPoint dan tidak akan merujuk kepada mana-mana teks secara rasminya tapi merujuk kepada teks yang ada dalam ingatan saya insyaAllah. Nah, persoalan ataupun isu yang berkaitan dengan tanggapan dan pandangan tamadun dunia terhadap tamadun Melayu yang agak rapat atau sedikit saya ketahui daripada pembacaan dan interaksi dengan sarjana-sarjana senior di negara China dalam tempoh saya berkhidmat hampir 4 tahun di sana bahawa perhatian tamadun Cina terhadap tamadun Melayu telah berakar atau telah pun muncul lebih kurang pada 200 tahun sebelum Masihi itu menurut catatan teks-teks klasik Cina yang dihimpunkan dari istana-istana maharaja Cina kerana menjadi tradisi setiap Maharaja Cina dalam pelbagai dinasti itu mewujudkan satu jawatan historian, satu jawatan ahli sejarah yang merakamkan segala kegiatan di istana dan kegiatan kunjungan ataupun misi Cina ke luar negara dan misi luar negara ke negara Cina. Itu boleh dikatakan lengkap tetapi tidak dapat dibaca oleh semua sarjana kecuali Berapa orang sarjana senior Ada yang sudah berusia 92 tahun Begitulah yang mampu meneliti Sebagaimana juga dalam teks, konteks teks, teks klasik atau manuskrip klasik kita Kian pupus orang yang dapat menelaah atau membaca manuskrip lama Kita ada menurut uh, koleksi di Leiden ada lebih kurang 37 ribu judul pelbagai manuskrip klasik Melayu tapi yang sudah dikerjakan saya kira mungkin tidak sampai 10% termasuk di Dewan Bahasa sendiri ada 500 manuskrip lama tapi yang sudah dikerjakan belum sampai saya kira melebih 10% tak usah dibuat seperti Dewan Bahasa Pustaka membina generasi baru kita mengadakan kursus-kursus transliterasi jawi klasik ke rumi satu kerja yang tidak mudah kerana jawi klasik menimbulkan pelbagai uh, tafsiran dan pelbagai kendala daripada sudut pemahaman uh, antara nga dengan pa uh, itu seringkali oleh sebab tulisan tangan kadang-kadang berubah bentuk yang hampir sama maka apabila salah dibaca dan salah ditransliterasikan maknanya sudah bersalahan dengan maksud asal yang saya teringat dulu Allah ya Rahim, Pak Saman Ahmad iaitu filologis Melayu yang ada di Rambasa mengkaji semula surah itu Salatin dan mendapati ada banyak silapan transliterasi oleh Shalabay, Raffles dan sebagainya ya. sebagai contoh satu yang saya perkataan yang agak luar biasa kerana antara kelengkapan dengan kelangkangan jadi dikatakan katakan Melaka takluk di bawah kelengkapan Feringi itu sama sekali jauh daripada makna asal yang dimaksudkan ialah Melaka takluk di bawah kelangkangan Feringi kelangkangan sebagai simbol kuasa itu contoh contoh gitulah banyak transliterasi salah saya kaitkan ini sedikit kerana saya bercakap tadi tentang soal teks klasik di negara Cina yang memang cukup mewah dalam konteks kalau dikaji mencerminkan dan menayangkan hubungan yang sangat uh, klasik antara alam Melayu dengan tamadun Cina dalam konteks kita melihat penghargaan tamadun asing pada tamadun Melayu. Artinya sekitar 200 tahun sebelum masih tamadun Melayu telah pun dikenal oleh tamadun Cina melalui utusan dagang, utusan uh, dinasti-dinasti Cina yang awal kerana beberapa tempat yang disebut walaupun berubah daripada yang asal tetapi menurut tafsiran uh, sarjana Cina klasik terdapat dengan jelas di Kelantan, Kedah, Melaka, Sumatera, Kalimantan sebagainya itu disebut tetapi dengan nama yang lain. Itu tidak tidak uh, saya kira tidak menghairankan kerana dalam zaman moden pun orang Cina tidak menyebut nama tempat dan nama orang itu menurut nama asal tetapi diubah menurut lidah mereka. Kuala Lumpur tidak akan disebut Kuala Lumpur, mereka kan Cil Lumpur ya. Kelantan Cilantan Datuk Najib tak akan disebut Datuk Najib tapi Nachipo sebagai contoh. Maka dalam teks klasik lebih lagi kompleks keadaannya. Nama-nama itu hanya dapat ditafsirkan menurut konteks perjalanan kapal, perjalanan armada dan tokoh-tokoh budaya tokoh dagang yang datang ke alam Melayu tetapi itulah rekod rekod klasik istana dinasti Cina merakamkan memang sekitar tahun 200 tahun sebelum masih tamadun Melayu telah pun dikenal oleh tamadun Cina itu antara yang sahih dalam konteks adanya rakaman sejarah kalau cerita rakyat itu cerita lain lagi dan dalam satu pertemuan dengan Tima iaitu satu persatuan manuskrip antarabangsa yang berpangkalan di Cambridge University. Saya mendapat keterangan juga daripada sarjana dari Turki, dari Asia Barat yang duduk dalam komiti itu yang mengatakan bahawa dalam teks-teks Arab Turki pun ada disebut perihal alam lain Tetapi bila saya, saya bertanya mereka tidak dapat merincikan perihal apakah yang ditanggapi atau dihargai oleh uh, tamadun tamadun uh, di Asia Barat atau di Timur Tengah terhadap alam Melayu. Uh, ini mem ini membuka ruang untuk kajian sesudah selesai konvensyen ini, satu ruang orang yang mahir dalam mengkaji manuskrip Arab, Turki, Parsi untuk melihat apa sajakah yang dibincangkan tentang alam Melayu dalam manuskrip Arab. Ini bagi saya satu fakta baru yang belum pernah saya dengar bahawa sanya ada perihal alam Melayu dibicarakan dalam manuskrip klasik uh, di timur tengah uh, dan juga di Turki. satu tugasanlah kepada GTP nanti untuk menggali melantik sarjana yang mahir uh, dalam bidang itu. Nah, berbalik uh, ke, kepada hubungan negara China ini saya saya menyebut ini kerana itu saja fakta yang lebih banyak ataupun lebih saya ketahui berbanding dengan tanggapan-tanggapan yang masih agak samar daripada masyarakat atau tamadun lain terhadap tamadun Melayu. Jadi pada abad ke-7 atau pada zaman Sriwijaya ketika itu hubungan antara tamadun Cina dengan tamadun Melayu pun telah mencapai satu tahap yang menanjak menanjak dengan, dengan arti kata sudah sampai ke tahap yang tinggi kerana dinasti Tang pada waktu itu mengirimkan pakar-pakar uh, seperti tokoh yang terkenal iaitu Yi Qing seorang pendeta agama Buddha yang memang dihantar oleh uh, Maharaja dan dinasti Tang ke alam Melayu bukan saja untuk mengkaji agama buddha yang ketika itu agak pesat tetapi juga untuk mengaji seluruh kehidupan di alam Melayu tentang pengajian agama buddha pra-islam pada abad ke-7 di Jambi walaupun ada orang mengatakan di Palembang tapi sudah saya buat kunjungan saya dapati Jambi itu lebih tepat sebagai pangkalan kerajaan Sriwijaya pada abad ke-7 abad 13 kerana Berdasarkan keadaan geografi, hujahnya dalam tamadun mana-mana tamadun manusia, sungai yang utama atau sungai besar itulah yang biasa menjadi pusat atau pangkalan uh, kerajaan, bukan cabang ataupun anak sungai. Maka sungai Batang Air yang terdapat di Jambi itu lebih tepat menjadi pusat uh, kerajaan suriah berbanding dengan sungai Musi. Di Palembang, kerana Sungai Musi ialah cabang pada Sungai Batanghari. Jadi dari sudut itu saja kita dapat uh, dengan lebih cepat membuat uh, tanggapan yang mana yang betul menjadi pusat uh, Sriwijaya Dan berdasarkan rekonstruksi yang dilakukan di Jambi juga jelas, itu pusat pengajian agama buta para Islam pada abad ketujuh. Tinggalan, uh, tinggalan uh, pusat pengajian itu. Yang digali semula, dikonstruksi di, di yang luasnya makan makan ruang berapa puluh hektar, eh, yang sudah dikonstruksi mungkin barangkali baru dalam tak sampai lima puluh peratus, terus sudah ditimbus oleh lumpur, oleh uh, tanah kerana faktor faktor geografi seperti itu itu. Tapi itu dulu. Dan hasil koleksi tulisan Yi Ching tentang alam Melayu tu cukup luas. Namun sekali lagi saya katakan bukan saja saya yang tidak dapat memahami tulisan itu, bahkan sarjana Cina pun tak dapat memahaminya. Kerana itu dalam tulisan ala Sanskrit yang kalau di alam Melayu tulisan Palawa. Saya hanya melihatlah koleksi kitab-kitab tulisan Yi uh, Ching iaitu yang disimpan di Muzium Buddha terbesar di kota Xi'an. Ya kota klasik yang menempatkan sejumlah besar dinasti negara Cina itu di situ. Maka itulah kota Xi'an menjadi pangkalan uh, pangkalan jalan sutra darat yang menghubungkan Cina dengan Asia Tengah dengan alam Arab, Parsi, Turki. Dan koleksi itu secara ringkas Menurut ikhtisar yang saya baca Itu menunjukkan bahawa Kupasan I Ching Tentang alam Melayu pada bab ketujuh Meluas Tentang adat istiadat Tentang pemerintahan Apatah lagi tentang pengennya agama Buddha Tentang bahasa Melayu sendiri Jadi menunjukkan bahawa perhatian Tamadun lain terhadap Tamadun Melayu telah Secara serius Bermula lebih atau lebih kurang dua alaf dua ribu tahun yang lampau dengan mengambil kira kerajaan Melayu tua pada waktu itu. Kemudian dalam zaman Kesultanan Melayu kita dapati bahawa hubungan antara dinasti Ming dengan kerajaan Malam Melaka khususnya juga menunjukkan penghargaan yang tinggi terhadap uh, tamadun Melayu. Sehingga kan kalau selama ini orang banyak mengatakan kamus dua bahasa yang pertama yang boleh berkata semula ialah kamus yang terhasil oleh Pigafetta, Antonio Pigafetta, orang Itali. Itu sudah uh, menyalahi suratan sejarah. Kerana 100 tahun sebelum Pigafetta, iaitu word list ataupun senarai perkataan Melayu Itali, sebetulnya telah disusun satu daftar ataupun kamus asas Melayu Cina 100 tahun lebih awal daripada kamus ataupun word list uh, Pigafetta. iaitu kamus Cina Melayu yang disusun oleh sarjana-sarjana Cina atas arahan kerajaan ataupun maharaja Cina dalam zaman dinasti Ming jadi abad ke-15 sudah tersusun sebuah kamus yang agak lengkap saya kata agak lengkap kerana meliputi 17 ranah 17 bidang kehidupan di alam Melayu tentang kerajaan atau pentadbiran tentang alam sekitarnya tentang lautan tentang makanan tentang hasil mahsul pertanian perdagangan astronomi ada 17 17 ranah ataupun 17 bidang yang dikaji sehingga menghasilkan kamus Cina Melayu. Apa tujuan kamus itu disusun? Ialah untuk mempelajari tamadun Melayu. Dan ini dapat dipertalikan dengan usaha pelbagai dinasti sebelum dinasti Ming lagi telah wujud satu usaha menubuhkan jabatan bahasa-bahasa asing yang barangkali tak begitu diketahui umum. Usaha dinasti Cina menubuhkan jabatan bahasa-bahasa asing. Yang istimewanya, bahasa Melayu, yang disebut sebagai bahasa Melaka pada waktu itu, kerana Melaka yang menjadi kerajaan penghubung antara tamadun Cina dengan tamadun alam Melayu, di, di, dimasukkan bahasa Melayu itu dalam jabatan bahasa-bahasa Islam. Itu sendiri secara tafsiran kita sudah dapat melihat bahawa orang Cina pun faham bahawa bahasa Melayu tidak boleh terpisah daripada Islam. Bahasa Melayu ialah bahasa yang menjadi tonggak, menjadi wasilah, menjadi pengembang agama Islam. Itu difahami oleh Sarjana Cina, maka dikelompokkan bahasa Melayu dalam bahasa jabatan bahasa-bahasa Islam. Sama dengan bahasa Arab, bahasa Parsi, bahasa Turki. Itu jelas memang diungkapkan dalam rekod sejarah negara Cina. Dan Selain uh, ya saya katakan selain soal menyusun kamus sebagai satu bukti uh, kajian yang mendalam tentang satu tamadun jabatan bahasa asing termasuklah bahasa Islam yang merangkum bahasa Melayu itu sangat aktif dalam membuat terjemahan dan juga mengajarkan bahasa itu kepada kalangan sarjana ataupun kalangan pegawai-pegawai kerajaan di istana jadi kegiatan ini semacam uh, tertutup ataupun tidak diketengahkan selama ini seolah-olah hubungan atau pengajaran bahasa Melayu di peringkat antarabangsa baru bermula dengan kedatangan Barat. Dengan tradisi Belanda, Inggeris, di Indonesia Belanda, di Indonesia Inggeris, dengan Wilkinson, dengan Winstead, Swettenham kalau di di apa di Indonesia dengan Hollandanya dengan ahli-ahli ahli-ahli uh, uh, ilmu atau budaya dari Belanda tapi sebenarnya tradisi mengkaji tamadun ilmu tentang Melayu alam Melayu telah wujud lama sebelum kedatangan barat pada sekitar abad 16 17 gitu. Ini satu persepsi dan juga perspektif sejarah yang perlu dirobah, dirombak untuk membetulkan tanggapan bahawa alam Melayu ini hanya terserlah ke mata dunia hanya apabila Barat datang. Padahal sebelum itu, tamadun Melayu telah pun mula diberi perhatian, dikaji secara sirus oleh sarjana-sarjana dari alam Asia sendiri iaitu di Asia Timur, khususnya negara China. Itu sedikit lintasan sejarah yang pada saya dapat bukan saya membetulkan perspektif tentang kemuliaan tamadun Melayu dan tabligh Melayu Islam pada itu tetapi juga akhirnya untuk membawa kita kepada suatu perancangan suatu perancangan bagaimanakah tamadun Melayu dapat diangkat ke mata dunia dengan lebih meluas pada zaman kesultanan seperti yang direkodkan oleh Franco Valentin seluruh ranah kehidupan di alam Melayu berteraskan bahasa Melayu sehingga dalam buku ataupun ensiklopedia lima jilid tentang sejarah Asia Tenggara yang salah satu jilid itu tentang alam Melayu Franco Valentin mengatakan bahasa Melayu pada abad ke-16 telah menanjak saya, suka mengistilah menanjak ini, sampai ke tanjak sampai ke puncak telah menanjak sehebat bahasa Latin dan bahasa Perancis pada abad yang sama, abad 16. Kita tahu pada abad itu di Eropah memang bahasa Latin lah bahasa yang menjadi bahasa bukan saja lingua franca tapi juga bahasa tamadun tinggi. Bahasa ilmu, bahasa undang-undang, bahasa susastra baik dalam puisi dan prosa, kemudian bahasa Perancis, jadi perbandingan yang dibuat oleh Farenko Valentin itu seorang sarjana Belanda yang memberikan tanggapan begitu tinggi terhadap bahasa dan tabelan Melayu menunjukkan bahawa perhatian dunia terhadap tabelan Melayu memang sudah cukup tinggi sehingga beliau dan juga Van Van Linskoten seorang lagi sarjana Belanda menyimpulkan sesiapa saja yang datang ke alam Melayu mau tidak mau perlu menguasai bahasa Melayu walaupun pada tahap yang asas boleh faham dan boleh berinteraksi asas dan mereka yang masuk ke alam Melayu tetapi tidak menguasai bahasa Melayu, atau tidak faham bahasa Melayu dianggap sebagai golongan yang dikatakan uneducated golongan yang tidak berpendidikan itu hukuman uh, yang diberikan oleh Van dan Franco Valentin terhadap orang asing yang tidak menguasai bahasa Melayu kerana di Melaka dalam rekod lebih kurang ada 89 tak silap saya kumpulan etnik baik etnik di alam Melayu maupun etnik di Arab, Parsi, Cina, India dan sebagainya berhimpun tetapi semuanya berpaksi pada bahasa Melayu sebagai wasilah, sebagai wahana ataupun alat untuk komunikasi jadi malanglah kalau dalam zaman itu orang asing mendaulatkan bahasa Melayu Maka dalam keadaan sekarang Orang Melayu, orang Malaysia sendiri Tidak mendalatkan bahasanya Sehingga Musya Abdullah mengatakan Lebih kurang Petikan dalam karyanya Pada tahun 1812 Atau 1812 18, 18 itu lebih kurang Abdullah Musya mengatakan uh, Menyatakan Dan tanda kutip lah tapi jangan marah, ya, eh? mengatakan kebodohan katanya. Ya, sungguh eh, uh, Sungguh, sungguh apa? Hairan lagi tercengang aku itu ayat doa muzi itu. Sungguh hairan lagi tercengang aku melihat bodohnya orang Melayu. Ya, dia terus ramu tentang itu. Kerana tidak menaruh tempat belajar bahasa Melayu, menaruh tempat belajar tidak menubuhkan pusat bahasa ataupun ya, tempat untuk mengkaji bahasa Melayu. Dan diteruskan katanya, kerana tidak ada bangsa di dunia ini yang akan pandai tanpa menaruh tempat belajar bahasanya. Itu kata Musyadullah. Tak apalah Musyadullah mungkin dia bukan Melayu jati. Dia boleh mengkritik sesenang sesuka hatinya. Kerana kulitnya lain sedikit. Ya. Tapi kita harus menerima kritik Musyadullah itu sebagai satu yang benar dalam konteks bahasa. Mungkin tidak dalam konteks yang lain. Jadi, ini bagi saya suatu fakta yang penting, apabila sarjana Belanda memberikan penghargaan begitu tinggi dan penjajah tidak mudah nak memberikan penghargaan tinggi pada tamadun anak jajahnya tapi penghargaan itu bagi saya penghargaan yang tepat penghargaan yang berdasarkan fakta yang memang tak boleh disanggah kerana pada waktu itu bahasa Melayu menjadi bahasa ranah sekali bidang tamadun jadi kalau kita sebut dalam bidang politik atau pemerintahan Memang bahasa Melayu bahkan zaman Sriwijaya lagi pun sudah menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pemerintahan. Waktu saya berkunjung ke arkib negara Sri Lanka, ini pengarah arkib itu menunjukkan sekeping peta tua bukti bahawa kerajaan Melayu Sriwijaya telah sampai pengaruhnya di Sri Lanka, iaitu zaman Sri Lanka uh, tua walaupun tidak sampai menjajah Sri Lanka tapi pengaruh sampai di situ. Pemerintahan. Dan berkaitan dengan itu hal ketatan, ketatanegaraan seperti yang terangkum dalam kitab Tajus Salatin Mahkota Raja-raja yang memberikan huraian tentang tanggungjawab amanah peranan raja pembesar dan seluruh rakyat cukup persis yang tepat dan dengan bahasa Melayu tinggi. Seperti yang dikaji oleh bersama dia Dr. Jelani Harun, USM, sehingga menjadi sebuah karya hebat. Ya. Karya hebat di diberi anugerah antara buku yang memaparkan kehebatan tamadun Melayu silam. Ya. Bidang undang-undang, kita tahu hukum kanun Melaka sebagai kita induk undang-undang yang berteraskan undang-undang Islam dan boleh dikatakan di setiap kerajaan Melayu waktu itu memang terdapat kitab undang-undang bagi kita maka itu kita dapat mendengar kitab undang-undang siap, undang-undang Pahang, undang-undang Johor dan bagi Perak disebut undang-undang 99 Perak. Kenapa 99 tu? Bangkali 99 fasal, 99 fasal atau 99 perkara. Ya, seperti itu. perlembagaan sekarang ada perlembagaan perkara 152, perkara 154, 153, 160. Jadi ya, ada 99 pasal dalam undang-undang perak maka disebut undang-undang 99 perak. Itu semua dalam bahasa Melayu yang tinggi, bahasa Melayu yang sudah mantap. Kemudian untuk perdagangan ada undang-undang laut Melaka khas tentang peraturan pelaksanaan undang-undang berkaitan dengan kegiatan di pelabuhan kota Melaka. Itu jugalah yang maka di tancapkan pada batu bersurat Terengganu 1303 yang menukilkan perihal undang-undang Islam. Ini kalau kita baca transliterasi daripada Jawi pada batu bersurat Terengganu 1303 itu itu sebenarnya ungkapan tentang pelaksanaan undang-undang Islam. Baik termasuk hududnya, takzir, takzir apa semua di di dinyatakan pada batu besar itu. Pemerintahan, undang-undang. Bidang yang lain lagi, kalau kita lihat kata historiografi, iaitu pensejarahan. Dan itu pun memang banyak karya yang mengungkapkan perihal sejarah kebudayaan Melayu seperti Hikat Raja Pasai, Hikat Aceh, Sulalatul Salatin atau Sirah Melayu. Dan sirah Melayu itu tidak ada, tak wujud dalam Selatan Melayu Itu diberikan nama kemudian Oleh Shalabay, oleh Raffles Asalnya Sulawar Datuk Salatin Maka itu Dewan Bahasa Pustaka mengekalkan Tajuk itu dalam versi Dewan Bahasa Yang dikerjakan oleh Allahyarham Pak Saman Ahmad Suatu Salatin Sebagai kitab sejarah kebudayaan Dan tamadun Melayu Khususnya berkaitan dengan Melaka Misa Melayu untuk Perak Hikayat merong Mahawangsa untuk Kedah Jadi ini semua membuktikan dan pada zaman yang lebih mutakhir, kemudian oleh Raja Ali Haji Tuhfatun Nafis yang semua itu ditulis dalam bahasa Melayu yang mewakili bidang historiografi ataupun bidang persiarahan jadi pokoknya kalau kita nak mengupas semua bidang ilmu apatah lagi kalau berkaitan dengan soal Islam dari yang teras akidah syariah pada tasawuf menggunakan bahasa Melayu yang tinggi Kena, khusus bidang metafizik ataupun tasawuf tidak mungkin uh, satu tamadun besar dengan bahasa yang juga besar tak mungkin dapat mengungkapkan hal-hal metafizik, hal-hal tasawuf kalau tamadun itu masih berada pada tahap yang rendah dan bahasa juga rendah. Maka itu perdebatan Hamzah Pansuri dengan murid-muridnya uh, dengan lawannya seperti Syekh Nuruddin Araniri Ar itu berlaku dalam dalam konteks tamadun yang telah mencapai kehebatan, tak mungkin perdebatan ilmiah tentang metafizik tentang sahut itu berlaku dalam kalangan orang yang berniaga di pasar. Arti sudah muncul segolongan sarjana hebat, ilmu yang tinggi dan juga dengan menggunakan bahasa Melayu tinggi. Jadi kalau itu nak diperikan, kita dapat melihat sarjana ilmu yang cukup meluas dari akain anasafi terjemahan dalam bahasa melayu sampailah kita kita yang sekarang masih kita tadah di madrasah, di pondok, di surau, di masjid. Dan satu konsep kesatuan yang sangat penting tentang kekuatan tamadun Melayu sesudah menerima Islam itu dibuktikan dengan kitab-kitab yang sampai sekarang kita warisi. Kata yang disusul oleh Syekh Abdul Samad Afalimbani, Syekh Muhammad Arshad Al-Banjari. Nah, ini semua menunjukkan satu tradisi cara orang Melayu Mengungkapkan asal dari mana dia dilahirkan dari mana tempatnya lah. Syih Asad al Banjari kita tahu orang Banjar dari Kalimantan, al Palimbani itu dari Palembang, Fansuri dari Fansur di Sumatera, singkili dari Singkil. Jadi kalau sekarang al Nur al Kajangi kita tahu lah dia bahasa di Kajang, atau al, al Rembaui dari Rembau itu tradisi jadi persamaan pegangan dari segi agama, kandungan dan juga bahasa itu sesuatu yang mungkin jarang diperkatakan atau dikupas orang dengan ada kesatuan dari segi akidahnya, dari segi kupasan ilmu agama dan dengan bahasa yang seragam itu yang dikatakan bahasa baku itu bahasa yang relatif seragam bagi seluruh alam lain tak kira di mana buku atau kitab itu ditulis kekuatan itu harus menjadi satu sumber yang ilhamkan kekuatan tamadun Melayu sekarang. Kalau pada waktu itu tidak ada soal geopolitik. Oh, buku ini dikarang di Indonesia, maka orang Malaysia menolak ataupun tidak mau membaca. Di Patani, maka Indonesia menolak. Itu tidak timbul waktu itu. Kerana seluruh kandungan kitab itu boleh dikatakan menampilkan perihal kupasan yang relatif seragam yang mencapai tahap kemantapan yang tinggi tidak ada persoalan seperti sekarang ini banyak sangat aliran pemikiran ataupun cabang-cabang yang dikatakan menyebabkan perpecahan dalam umat tidak berlaku waktu itu walaupun berlaku perdebatan hebat antara Hamzah Pansuri dengan Syekh Nur Anwar ini tapi itu tidak sampai memecah belahkan umat tidak sampai menjadikan agama itu dikatakan terpecah dan juga dari segi bahasanya bahasa yang digunakan dalam kitab Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari persis sama dengan bahasa Melayu menguraikan hal agama yang dihasilkan oleh Syekh Daud Fatani atau Wan Ahmad Fatani oleh Falim Bani oleh ulama-ulama lain dan ini ialah satu konsep kesejagatan konsep kesatuan yang patut dibina semula untuk kita memperkukuh tamadun yang tidak merujuk pada geopolitik Maka itu saya tidak berminat kalau orang bercakap tentang soal tamadun Melayu yang berfokus hanya soal Malaysia sebagai contoh. Dengan mengabaikan konsep maha wangsa yang saya gempitakan di sana sini. Konsep Melayu maha wangsa maknanya konsep Melayu bangsa besar. Maha besar wangsa itu bangsa dalam bahasa Melayu klasik. Jadi kemahawangsaan tamadun Melayu ini yang pada hemat saya perlu menjadi agenda besar Uh, grup penjejak tamadun dunia kerana selagi kita melihat tamadun Melayu dalam konteks geopolitik kita dilihat kecil 28 juta penduduk Malaysia, hanya 65% paling tinggi 70% Melayu berapa? mungkin dalam 20 juta berbanding kalau kita bersinergi dengan 200 juta lebih umat Melayu di Indonesia, di Brunei di Kambodia di Thailand, di Filipina kita akan dapat mengangkat semula konsep Melayu Mahawangsa ataupun bangsa Jawi. Bangsa Jawi dalam konteks ini juga bangsa Melayu tidak merujuk kepada pengertian etnik semata-mata. Kerana Melayu dalam konteks alam Melayu hanya merupakan satu etnik yang tidak sebesar etnik yang lain. Jawa sebagai contoh yang mungkin 60% 80% di Indonesia. Tetapi Melayu yang wujud dalam zaman lampau ialah Melayu yang merentas atau dikatakan Melayu supra istilahnya. Melayu supra berarti Melayu ialah nak kata super-superlah supra artinya dia konsep Melayu yang menaungi pelbagai etnik. Kalau kita lihat tulisan-tulisan dalam kalangan orang Bugis Walaupun mereka ada tulisan serang, tulisan tradisi mereka, tapi banyak juga kitab yang saya perhatikan di Makassar itu yang ditulis dalam Jawi, meskipun bahasanya bahasa Bugis. Bahasa leluhur saya, orang Jawa, almarhum ayah anda saya mewariskan buah kitab lama. Itu dalam bahasa Jawa. Yang saya sendiri pun tak begitu faham bahasa Jawa lama. Bahasa Melayu baku, bahasa Jawa baku. Saya bahasa Jawa beku itu dengan fathah kasrah dhammah tanwin sukun lengkap sehingga orang boleh baca bahasa Jawa tu dengan tanda-tanda dekritik uh, tulisan Arab ya. jadi itu menunjukkan bahawa tak ada waktu itu yang dikatakan konflik oh, kalau orang Jawa tidak menerima Melayu Bugis tak menerima Melayu tak ada waktu itu Melayu konsep supra konsep yang memayungi semua etnik ratusan jumlah etnik di alam Melayu ketika itu orang menado, orang ternate, orang tidore. Oh, petang ni banyak orang tidore lah. Mana orang yang tidur kan? Orang tidore. Itu orang Ambon, orang Maluku. Ratusan kalau nak saya sebut satu satu tak tak mungkin hafal tapi ada ratusan etnik. Semua bernaung di bawah konsep bangsa Jawi atau bangsa Melayu. Iaitu nama yang diberikan oleh orang Arab Al-Jawah. Mana semua bangsa yang datang dikenal oleh orang Arab tu dari alam Melayu kita Al Jawa kerana waktu itu Jawa tu memang punya tradisi yang kukuh dianggap oleh orang Arab ketika itu semua di alam Melayu itu orang Jawa itu itu dikatakan folk etimologi lah atau etimologi rakyat kesilapan orang Arab atau tanggapan tapi jangan dikisahkan itu kerana konsep bangsa Jawi ialah konsep Melayu Raya kalau istilah Soekarno tapi ini bukan soal nak menyokong Soekarno Melayu Raya itu mahawangsa dan inilah bagi saya landasan yang mesti dipegang oleh GTP, oleh semua penggerak tamadun Melayu. Kalau kita betul-betul nak mengangkat tamadun Melayu sebagai tamadun yang membuana. Oh, saya berjanji nak ringkas, dah kena buat amaran. <guluh> saya percayakan saya akan menggunakan waktu yang paling singkat. Tapi dalam pada itu pun kena kena surat amaran juga. Ya. apa, ada 50 minit lagi akan ikut ni. Itu landasan. Jadi daripada segi gerak kerja, di rumah bahasa mustaka ada majlis antarabangsa bahasa Melayu atau MABM MABAM yang diluluskan oleh kabinet perumahnya pada tahun 1997. Tapi hanya dapat bergerak pada tahun 2000. Waktu itu saya menjadi pengarah Jata Bahasa sini. Saya dengan Tok Aziz menggerakkannya uh, untuk membuanakan bahasa Melayu dan kita kata membuanakan bahasa Melayu bukan soal bahasa perseh. Bahasa sebagai uh, penampung segala worldview pandangan alam atau pandangan sarawaya tentang segala sistem nilai susastra pemikiran itu itu dimasukkan dalam rangka kerja ABM kalau kita bergerak ke luar negara kita bukan hanya soal mengajarkan bahasa sebagai kemahiran tapi menyerapkan nilai kebudayaan nilai agama nilai nilai tamadun yang lain nah, ini yang dapat saya kira juga bersinergi dengan GTP dan pada badan lain yang berminat untuk mengkaji tamadun Melayu dan hubungan dengan tamadun dunia beberapa biro atau beberapa fungsi dalam ABAM itu yang dapat dimanfaatkan bersama satu ialah biro penyelidikan di situ pelbagai aspek tamadun Melayu dapat diselidiki biro penerbitan ini bagi saya sangat penting dalam konteks ini maka saya melancarkan program penerbitan berpackage untuk mengangkat pelbagai aspek tamadun Melayu khususnya yang yang biasa dikaitkan dengan slogan kearifan setempat kita nak mengangkat ke mata dunia dan alhamdulillah setakat ini sejak hujung 2012 saya lancarkan sudah ada hampir 3500 orang penulis yang berdaftar dan sudah dan sudah pun mula bekerja secara berjemaah menurut bidang kepakaran jadi dalam konteks inilah saya mengambil kesempatan mempelawa, membuka ruang kepada semua sarjana atau siapa-siapa saja menulis menurut kepakaran, boleh membina tim ataupun pasukan masing-masing, boleh cari individu, datanglah berdaftar dengan UBP, kita akan memberikan taklimat bagaimana kaedah kerja secara berjemaah untuk penerbitan berpakej. Dan manuskrip baru yang kami terima sejak ini dilancarkan sudah lebih kurang 1500 yang kalau tidak secara berjemaah mungkin kita menunggu 4-5 tahun baru dapat 1000 manuskrip ini sudah 1500 manuskrip ratus tempoh dalam tempoh 2 tahun ya. jadi kalau dalam konteks tamadun kita boleh hadirkan berapa siri siri katakan siri tamadun dunia mungkin 10, 20, 30 buah buku atau isopedia tentang tamadun Melayu pelbagai aspek mungkin satu aspek kesenian saja aspek pandangan alam satu aspek sistem nilai ini tebaran secara secara mendadak yang tersebut tapi itu dapat dihalusi untuk diberi nama apakah siri dalam pakej pakej berarti berdasarkan bidangnya ke tematik bertema ya ini mesti disambut kalau tidak kita tidak akan menjadi tamadun yang besar kalau tidak ada persuratan saya ingat lebih kurang 40000 judul uh, terbit uh, karya itu pada zaman di Iskandariah dulu itu pada abad berapa katakan pada zaman Abbasiyah sekian banyak ilmu dipindahkan diterjemahkan ke dalam tamadun barat kerana ada kekayaan ilmu tapi kalau tamadun ilmu tidak ada kekayaan ilmu tamadun Melayu tidak ada kekayaan ilmu maka bagaimanakah kita nak mengatakan tamadun dunia dapat menghargai jadi ini juga saya pertalikan dengan satu agenda besar yaitu proses globalisasi yang sekarang tidak seimbang kerana barat ke timur dan kita menjadi masyarakat pengguna, masyarakat apa itu penerima saja. Sebagai masyarakat konsumer, bukan pencipta, bukan perekayasa. Harus dengan kita mengangkat pelbagai aspek tamadun tadi, melalui kajian, melalui usaha mengetengahkan warisan dan juga kearifan setempat kita maka dengan melalui penerbitan ini kita dapat membuat terjemahan ke dalam pelbagai bahasa utama dunia barulah agak saya kita dapat berangsur-angsur menyumbangkan pemikiran dan pelbagai aspek tamadun yang dikenal di peringkat dunia baru proses globalisasi itu nanti akan mencapai keseimbangan barat ke timur dan timur ke barat maka dalam konteks ini tamadun Melayu mestilah menjadi penyumbang salah satu penyumbang besar tamadun timur untuk akhirnya membuana ataupun mendunia. Ini gagasan besar yang nampak seperti satu utopia, satu angan-angan kosong tapi tentulah perlu digerakkan dengan secara yang terancang dan secara sinergi. Maka itu bagi saya salah satu resolusi konvensyen ini harus mencatat Penggabungan kepakaran itu sebenarnya pernah saya bentangkan dalam satu kertas tentang um, Upaya mewujudkan tamadun ilmu Dalam konteks um, alam Melayu Pelbagai strategi ya. Itu salah satu resolusi lah yang saya, saya, saya fikir dapat diketengahkan ya. Baiklah oleh sebab saya diberi waktu 5 minit jadi saya kira sudah sampai saatnya untuk saya mengundurkan diri Maka saya ucapkan terima kasih dan salam maaf kerana secara spontan saja saya walaupun saya membawa juga dua buah buku kecil untuk dirujukan tapi saya tidak tidak membaca dan tidak mengambil daripada buku itu.